Hai semua, hari ini Nurul masak kari kepala ikan merah. Okey, bahan-bahan dia seperti yang tertera dekat video ni dan juga Nurul ada tulis dekat caption, okey. Nurul menggunakan serbuk kari ikan daripada AKS Food, ianya halal dan semestinya bau dia memang wangi bila ditumis. Okey, kita tumiskan bahan-bahan tu semua dan kita letak serbuk kari ikan daripada AKS Food. Lepas tu Nurul ada juga tambah serbuk cili AKS Food tau. Sebab ni tak letak chili blender kan. So kita masak sampai rempah tu semua pecah minyak. Kemudian baru kita masukkan kepala ikan. Letakkan santan pekat. Lepas tu tak payah kacau tau. Terus tutup je sebab dulu nak santan tu dia pecah elok cantik je. Okey, dah boleh tambah air sikit. Lepas tu boleh letak mandi, tomato dan juga bahan perasa. Bau dia memang satu rumah, wangi je. Dah siap, boleh hidang dengan nasi ataupun roti.